Razi, plaster. Morning korang. Anda nampak tak si lepas yang baru Cherry Fox Dirty Season tu? Comel. Tapi Kak Zee puasa, tak boleh. Kak Zee suka rambut dia dengan dia punya rumah kat bawah tu, pavilion tu. Tu comel. Lebihnya biasa-biasa je. Color lah sama je. Sikit-sikit pink, sikit-sikit pink. Dah tak ada color lain ke dalam dunia ni? Kompensat dekat Hagen tu bagi warna lain. Meriahkanlah sikit ni kali yang sama aja. Bocan lah. Harga ni sebesar lah. Nama-nama ni.